yang memberikan peluang pada saya untuk terlibat dalam bincang rang undang-undang berkaitan dengan membina kanun tata cara jenayah dan akta kanun tata cara jenayah pindaan. Saya bukan seorang peguam yang bahas tadi, semua dua orang itu peguam. Selepas ini mungkin Bukit Gelugo yang juga merupakan peguam yang mempunyai kepakaran tentang undang-undang. Tapi saya membangun untuk bahas, memberikan beberapa pandangan dan juga untuk mendapatkan penjelasan daripada pihak kerajaan, khususnya pada pihak menteri. Kerana pindaan ini yang akan berlaku ini antaranya ialah berkaitan dengan Seksyen 13. Seksyen 13 iaitu untuk memasukkan satu pindaan dengan meletakkan obligasi kepada orang awam untuk memberikan maklumat berkaitan dengan apa-apa kesalahan yang dilakukan di bawah kanun keseksaan dan juga dalam undang-undang yang bertulis yang lain. Jadi saya nak dapatkan penjelasan daripada pihak kerajaan. Pertama, sebelum itu saya nak katakan bahawa dari segi orang awam ni, untuk memberikan maklumat kepada pihak berkuasa, kepada pihak kerajaan, kepada pihak berkuasa, kepada pihak polis ataupun pihak-pihak yang akan menjalankan siasatan, tidak sangat bermasalah. Bagi saya tidak sangat bermasalah. Saya fikir dalam dunia moden pada hari ini, keberanian orang awam untuk tampil ke hadapan itu sangat tinggi untuk memberikan kerjasama kepada pihak berkuasa terhadap kes-kes maklumat-maklumat yang berkaitan dengan jenayah yang mungkin akan dilakukan dan berlaku dan apa-apa maklumat yang berkaitan dengan jenayah. Tetapi persoalannya sekarang ini ialah sejauh mana maklumat yang diberikan itu akan diambil tanggungjawab pula, obligasi oleh pihak kerajaan, pihak AG umpamanya, dalam nak memastikan tindakan harus diambil terhadap mereka. Siasatan harus dibuat dan kemudian bila siasatan itu dibuat, maka kertas siasatan itu akan dikemukakan kepada pihak AG umpamanya, dan apa obligasi AG, satu. Yang keduanya saya nak dapatkan penjelasan di sini ialah masalah undang-undang dalam negara kita ini, Datuk Yang Dipertua, berkaitan dengan maklumat ini. Apabila kita ada maklumat, tetapi kadang-kadang maklumat itu terhalang untuk kita kedepankan kepada pihak berkuasa dan sebagainya, kerana ada pula undang-undang yang menghalang untuk kita berkongsi maklumat yang berkaitan di bawah undang-undang, di bawah OSA umpamanya. Contohnya saya katakan bahawa Yang Berhormat Pandan ini bukan orang awam biasa, dia merupakan ahli parlimen yang terlibat dalam proses pembuat undang-undang dalam parlimen. Dia mendedahkan membuat report polis umpamanya, membuat report polis terhadap kes-kes yang berkaitan dengan yang berkaitan dengan 1MDB dan sebagainya. Dan akhirnya oleh kerana ada sebahagian daripada kes yang didedahkan itu berkaitan dengan maklumat yang dikategorikan di bawah OSA, akhirnya dia ditahan. Dia ditahan oleh pihak polis, disiasat di bawah OSA. Jadi seolah-olah saya lihat bahawa berlaku satu kontradik. Kita nakkan orang tampil ke hadapan untuk mengemuka maklumat yang berkaitan dengan kes-kes jenayah-jenayah yang berlaku dalam negara kita. Tetapi apabila ada jenayah-jenayah yang dilakukan itu dilindungi oleh akta OSA ini yang menyekat kepada pihak orang awam, hatta ahli parlimen sendiri, untuk kehadapan dalam menyatakan maklumat-maklumat yang berkaitan dengan kes-kes yang berlaku dengan jenayah. Yang keduanya, umpamanya contoh kita katakan dalam kes 1MDB, kes 2.6 bilion umpamanya, dan kes 46 juta SRC dan sebagainya. Datuk Khairuddin Abu Hassan umpamanya dengan Matthias Chang telah membuat report polis, report SPRM dalam negara kita dan di luar negara kita. Sehingga ada, saya pun tak ingat berapa jumlah report yang telah pun dibuat oleh kedua-dua orang ini. Tetapi akhirnya kita lihat bahawa mereka dalam berkongsi maklumat kepada pihak berkuasa hatta di dalam negara kita, tetapi akhirnya mereka ini ditahan dan kemudiannya didakwa di bawah SOSMA dan sebagainya. Dan sehingga menyebabkan mereka direman, tak boleh dijamin. Sehingga berada dalam penjara di Sungai Buloh. Jadi saya melihat bahawa persoalan di sini ya, Datuk Yang Dipertua, ialah sejauh mana
perlindungan kepada orang yang memberikan maklumat ini harus dilihat supaya tidak berlaku kalau kita lihat bahawa kita nak suruh orang awam tampil ke hadapan dengan penuh tanggungjawab, tetapi kita sendiri dalam perkara-perkara tertentu akhirnya mengambil tindakan kepada orang yang memberikan maklumat terhadap kes-kes jenayah yang berlaku dalam negara kita. Jadi contoh sekarang kalau kita lihat bahawa apa tindakan dan langkah yang dibuat oleh pihak kerajaan sendiri, khususnya pihak AG, saya katakan dari segi tanggungjawab obligasi AG sendiri dalam membenteras jenayah yang berlaku dalam negara kita. Siasatan telah dibuat oleh pihak polis, oleh SPRM, oleh Bank Negara dan sebagainya kepada AG. Tetapi sejauh mana obligasi AG, tanggungjawab AG untuk memberitahu kepada kita tentang apa hasil siasatan yang telah dilakukan? Satu. Yang keduanya, AG memberitahu tentang kes-kes yang disiasat oleh pihak polis dan juga SPRM khususnya, mengatakan bahawa tak ada kes dan sebagainya. Tetapi ada jawatan kuasa panel penilai di bawah SPRM mencadangkan supaya mereka ini teruskan siasatan dan memohon mutual assistance daripada AG yang hanya boleh keluarkan kepada pihak-pihak yang menyiasat. Sejauh mana AG, tanggungjawab AG, kebolehan untuk mengeluarkan, kesediaan untuk mengeluarkan MA ini, mutual assistance ini, kepada SPRM ataupun kepada badan-badan penyiasat yang lain untuk memastikan siasatan itu berterusan yang berkaitan dengan 1MDB. Sekarang ni Datuk Yang Dipertua, saya kira isu jenayah yang besar dalam negara kita yang boleh memberikan kesan yang buruk kepada ekonomi dan juga kepada integriti negara kita ini ialah isu yang berkaitan dengan 1MDB. Ini isu besar. Laporan PAC cukup jelas menunjukkan bahawa bagaimana kalau kita nak alih kepada isu satu pindaan ini, iaitu Seksyen 15 ini yang berkaitan dengan jenayah terancang. Ini bagi saya 1MDB ini juga merupakan yang saya boleh istilahkan sebagai satu jenayah terancang. Macam mana 3.5 bilion tak tahu pergi ke mana sekarang ini? Tak tahu ke mana 3.5 bilion itu disebut dalam dia pakai bol cakap lain. Semangat pakai bol lain. Dia lainlah. Dia semangat speaker, Tan Sri speaker. Baik. Boleh. Mohon jelas. Ya, sila. Terima kasih Perkasana. Soal peranan AG ini, sebab kalau kita lihat apa yang berlaku di luar negara, khususnya di Singapura, beberapa warga negara Singapura telah didakwa berkenaan dengan 1MDB dan SRC di bawah money laundering yang melibatkan wang, bukan wang daripada Singapura tetapi wang daripada Malaysia sendiri. Walaupun ada orang didakwa di Singapura, tetapi di Malaysia, tanah air kita, di mana wang kita hilang, tetapi tidak ada sebarang tindakan daripada AG Chamber, daripada pegawai polis dan sebagainya dalam siasatan tindakan tersebut. Bukankah ini satu AG tidak menjalankan tanggungjawab yang sesuai? Pandangan Pengusaha. Ya, terima kasih Datuk. Terima kasih rakan saya daripada Gopeng. Saya setuju dan itu sebahagian daripada ucapan saya. Sebab itu saya membangkitkan tadi bahawa sejauh mana integriti, ketelusan AG dalam nak membenarkan SPRM supaya meneruskan siasatan sehingga memberikan MA kepada mereka untuk membuat siasatan lanjut dengan pihak-pihak yang ada di luar. Sebab itu bagi saya bahawa kes ini, macam saya katakan tadi, satu kes jenayah besar yang boleh menjejaskan masa depan negara. Walaupun di peringkat awal sebelum itu semua pihak menafikan, tetapi hari ini dengan walaupun ada beberapa masalah dalam PAC dan sebagainya, tetapi bagi saya dengan laporan yang ada itu sudah cukup untuk menunjukkan kepada kita bahawa ada usaha-usaha yang menunjukkan jenayah terancang yang cuba dilindungi oleh pihak berkuasa dalam negara kita. Sejauh mana maklumat yang tertera dalam PAC dan dalam audit yang dirujuk oleh PAC ini untuk diambil tindakan oleh pihak berkuasa, maklumat itu sudah mencukupi bagi saya. Adakah kita nak sekarang ini kalau kita lihat bahawa pokok senar tak apa, duduk sekejaplah bagilah sekejap sikit.
Penjelasan ni. Tengok cepat. Bukan soalan, penjelasan. Ya, Sirat Yang Arif Tuan Hakim. Boleh duduk dulu. Pokok sunnah. Yang pokok sunnah bercakap ni berkenaan dengan mana? Dengan pindaan mana ni? Yang pindaan yang apa tadi? Seksyen 13 bukan? 13. Seksyen 13. Seksyen 13 berkenaan dengan information daripada orang awam. Mana cara yang pokok sunnah bercakap ni saya tak tahulah. Maknanya ada berkenaan kena mengena dengan information itu. Sebab kalau yang seolah-olah macam pokok sunnah bercakap berkenaan dengan kuasa pendahulu raya, kuasa AG, kalau bercakap dalam kita punya peraturan kita pun cakap kita tak boleh lari daripada pindaan itu. Ya, kalau information yang pertama tadi lah, yang mula-mula tadi betul lah pada information berkenaan dengan pandan. Ya, mana bagi maklumat. Pandan bukan bagi maklumat. Pandan sebenarnya dah ambil satu dokumen. Dokumen tu bukan maklumat. Maklumat tu sejak beritahu dengan pihak polis ada perlakuan jenayah dan sebagainya. Itu saja maklumatnya, bukan kita ambil semua dokumen yang OSA atau OCA kita ambil, kita sebarkan di media dan sebagainya. Ini tak betul lah, ya. Kalau tengok pindaan seksyen 1 13 dulu, okay. Ya. Baik. Itu sebenarnya, ya. Baik. Terima kasih pada Stew tadi. Saya bercakap tentang maklumat lah ni. Maklumat tu dia luas. Sebab itu saya katakan bahawa laporan PEC itu adalah satu maklumat yang cukup lengkap yang menunjukkan sepatutnya langkah dan tindakan harus diambil oleh pihak berkuasa, oleh pihak polis, oleh pihak penyiasat dan sebagainya. Jadi sejauh mana obligasi ini dilakukan oleh pihak berkuasa dalam negara kita? Sebab saya bimbang kalau kita tidak memandang serius, saya nak sebut, kalau kita tidak memandang serius isu ini dan kita cuba untuk nak melindungi isu ini, akhirnya bermakna bahawa kita sedang melindungi satu jenayah besar dalam negara kita dan membabitkan kepentingan negara, kepentingan rakyat dalam negara kita. Ini bukan duit Sekupang Dua. Ini bukan duit Sekupang Dua. Kalau tak kat Sekupang Dua tak apa. Orang boleh anggap kata sedekah ataupun derma. Ini memakan bilion. Sehingga kita tak tahu maknanya macam mana jenayah. Sebab itu saya katakan umpama jenayah terancang. Sehingga sekarang ni kita tak tahu. PAC sendiri pun heran. Laporan audit yang dirujuk oleh PAC pun menunjukkan, mengatakan bahawa mereka tak tahu duit 7 bilion US dollar itu pergi ke mana. Tak tahu, maknanya melayang ke mana, kita pun tak tahu. Menega apa pun tak tahu. Kalau kata menega ayat ketum pun tak juga. Kata nak menega ayat dan ketum pun tidak. Jadi ini persoalan yang saya bangkit bahawa saya katakan bahawa ini baru satu isu yang besar yang perlu disegerakan. Tak boleh ditangguhkan sebab dia memberikan kesan yang cukup besar kepada ekonomi, kepada kepentingan rakyat, kepada kepentingan negara kita. Ini satu yang sangat memalukan. Jadi sebab itu saya mohon kepada pihak kerajaan untuk melihat isu-isu yang berkaitan dengan YMDB, maklumat yang cukup lengkap yang terdapat dalam laporan PAC, dan kita sangat mengharapkan pula laporan penuh audit dapat dibentangkan. Dan sehingga sekarang laporan audit masih dikategori dalam OSA yang tak boleh dan tak dibentang pun kepada kami. Kalau dia dikeluarkan daripada OSA, sudah tentu dia dibentangkan kepada parlimen untuk dijadikan public document untuk pengetahuan masyarakat Malaysia. Jadi sekarang ini kita masih lagi tertanya-tanya. Kan kita nak berhadapan pula dengan pilihan raya kecil. Jadi akan timbul lagi isu-isu yang seperti ini. Dan sudah tentu dia akan menjadi perbahasan, perdebatan umum yang akan memberikan efek kepada negara kita. Dan saya harap oleh kerana pilihan raya berlaku dalam bulan Ramadan, bulan puasa, kerajaan tak boleh bohong. Cakap dalam bulan puasa mana boleh bohong. Berkaitan dengan soal YMDB sekarang ni kena cakap benarlah. Jadi sebab itu saya sangat mengharapkan pihak kerajaan untuk melihat isu-isu yang seperti ini, sebab kita tidak mahu nanti bahawa seperti yang disebut oleh satu Swiss report yang akhirnya diperakui oleh di respon oleh Arul Kanda
mengatakan bahawa dia rujuk kepada Swiss report itu berkemungkinan bahawa ini merupakan satu perancangan antara pihak luar dengan pihak dalam negara kita ini untuk melarikan wang. Dan bagi saya bahawa ini satu sindiket penipuan. 1MDB ini satu sindiket penipuan. Satu skandal negara, satu sindiket penipuan untuk menipu wang yang menjadi kepentingan kepada rakyat dalam negara kita. Ini dah macam lagu Omar Irama, lagu Saleh Yaakob, korek lubang, tutup lubang. Korek lubang, tutup lubang, korek lubang, tutup lubang. Last kali lubang tu tak tahu siapa nak terjun. Kalau kita tahulah kita siapa korek lah, siapa korek, siapa kamu, tapi akhirnya korek lubang, korek kamuih, korek kamuih, akhirnya tetap ada lubang. Sebab hak last sekali tak tahu nak kamuih ramalah. Jadi siapa nak jatuh dalam lubang tu? Jadi kita bimbang bahawa akhirnya yang akan jatuh dalam lubang tu rakyatlah. Pokok senen tak mana? Ya. Pokok senen tak mana? Ya. Pokok senen tak mana? Tang mana sekarang? Tang mana apa? Tang ni. Tang ni. Pokok senen tang ni. Pokok senar tang ni, bukan tang mana, tang ni. Jadi sebab itu bagi saya bahawa isu berkaitan dengan Seksyen 15 ini, jenayah-jenayah terancang, ini harus dilihat. Adakah cukup sekadar untuk memasukkan perkara yang akhirnya tidak melibatkan isu-isu yang berkaitan dengan duit 100 juta KBS umpamanya, 1MDB, 2.6 bilion yang membabitkan jenayah terancang. Ini 2.6 bilion termasuk, itu belum lagi campur dengan 7.7 bilion US dollar. Maknanya sudah hampir 30 bilion. Duit tak tahu pergi ke mana. Soalan saya daripada sebelum ini, sidang yang lalu Datuk Yang Dipertua berkaitan dengan soal duit SRC 42 juta yang masuk dalam akaun peribadi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Mereka menjawab berasaskan kepada AG menjawab. AG menjawab kata Perdana Menteri tak tahu. Kata duit tu masuk. Okey, bila tak tahu, saya nak tahulah bahawa duit tu ada lagi ke ataupun duit tu dibelanjakan. Adakah duit tu dibagi balik kepada SRC? Sehingga sekarang tak diberitahu kepada kita. Dia hanya beritahu kata bahawa AG kata Perdana Menteri tak sedang. Tak sedang kata duit tu masuk. Jadi bagi saya bahawa ini satu kita melihat bahawa walaupun pindaan ini untuk mencegah jenayah, tetapi dari segi praktikalnya kita melindungi jenayah. Kalau bukan? Walaupun pindaan ini untuk mencegah jenayah, untuk memberteras jenayah, untuk nak menggalakkan semua orang bersama dalam memerangi jenayah, tetapi praktikalnya kepada golongan ataupun pihak pokok senar. Yang pihak berkuasa ini ialah untuk melindungi jenayah yang dilakukan oleh pihak sikit pokok senar. Sikit. Boleh. Sikit dah. Ya. Pokok senar kata kita melindungi penjenayah. Tapi pokok senar sedar tak? Baru-baru ni tangkapan dibuat oleh pihak polis kepada pandan. Apa yang dibuat oleh pihak-pihak semua daripada amanah, daripada pakatan yang tak berapa nak diharapkan ni? Apa dia buat? Berat tu dia marah tangkap di kawasan parlimen. Tapi apa yang berlaku? Kumpulan-kumpulan ni duduk beratus tak daripada luar pagar sana sampai ke Bukit Aman. Ya? Macam nak melindungi penjenayah juga kat kena apa ni? Kalau kita buat, dikatakan melindungi. Padahal keputusan dah dibuat oleh pendakwa raya. Keputusan dia buat dah, apa lagi siasat lagi? Keputusan muktamad dia, dah kuasa dia. Apa kita nak kata lagi? Dengan perbuatan kita ni yang duduk beratus start daripada luar pagar sampai ke Bukit Aman ni, adakah itu juga satu kesalahan dan juga melindungi penjenayah yang disebut oleh apa tadi, pokok senar? Biarlah bercakap, biar adalah sikitnya apa perasaan. Ini bercakap yang kita kata orang lain buat, kita sendiri pun buat, masalahnya inilah. Alright. Ini yang hijau pergi tak tahu nak pergi mana ni. Hijau tidak, oren pun tidak ni, masalah ni susah ni. Dia bercakap ni dalam dua-dua, dia buat tak apa, kita buat tak boleh. Macam itulah maksudnya. Tapi tak faham tahu yang 1MDB dah selesai. Dah habis. Apa lagi nak dia apa? Tak.
Yang mutamaknya siapa? Keputusan siapa ni? Bukan keputusan kita sebagai ahli parlimen nak mendesak dan sebagainya. Bukan rakyat nak mendesak. Yang nak mendesaknya, mana tak boleh desak dia berdasarkan kertas siasatan. Kena fahamlah. Dalam undang-undang kita jelas. Kertas siasatan, kita baca kertas siasatan. Kalau ada kes, adalah. Kalau tak ada, tak adalah. Tutuplah. Ya, itu saja. Terima kasih. Ha, ini masalah okay, tak okay, faham. Okay. Bercakap yang tak berapa nak faham ni susah ni. Payah bercakap orang kepala sengit ni. Saya rasa ni lagi sengit. Dia tengah-tengah duduk ni. Hijau dengan orange ni lagi dia sengit. Dia tak tahu nak melindungi pendapat sebagai penjenayah. Kita nak melindungi orang yang mendedahkan jenayah masalah yang dilakukan sekarang oleh penjenayah. 1MDB dah diputuskan. Apa lagi nak lindung? Ya, kapal. Saya bagi kapal pula. Dah diputuskan. Okay. Habis dah. Mana dah diputus kapal. Kata tutup nak korek balik. Mana boleh? Okey, bagi kapal. Apa ni? Tak faham. Susahlah ni. Ini kapal tak pernah jadi DPP, dia tak tahu. Dia tak pernah jadi pendakwa raya, tak tahu. Yang mana-mana pun, yang mana pendakwa raya kita tahu. Ini DPC lah, bukan tentang kapal. Duduklah. Apa? Duduklah kapal. Kapal bukan pendakwa raya. Apa? Salah ke? Duduk dan kata duduklah. Ha, saya belum habis cakap. DUK duduk. Bahasa Malaysia darjah 1. DUK. Tak masalah. DUK. Jawi saya tak tahu. Sampai tak ada faham sekarang. Ha. Tak. Sama jugaklah dia sebab dia tak faham apa yang dia bercakap. Kalau dia faham apa yang dia bercakap, saya tak kisah, saya tak akan ganggu. Kalau saya jarang jadi speaker lah. Tapi bila jadi menteri benda yang tak betul, memang saya akan ganggu. Speaker pun tak layak, menteri pun tak layak duduk. Ha, apa layak tak layak? Kita apa layak-layak ni apa? Ha. Bagi tak bagi ni? Tak ada dah habis dah. Dah habis dah. Okay, cakap merapu lah. Okay. Lagi merapu je. Dia pun mengaku kata dia merapu. Merapunya bukan saya. Yang merapunya Pokok Sena. Pokok Sena memang merapu dah. Saya ucapkan terima kasih kepada kawan saya Stuart, dan saya tak perlu respon apa-apa pun sebab tak ada apa benda yang dia cakap. Habis-habis akhirnya respon sebab dia tak tahu, sebab dia tak faham. Percakapan itu menunjukkan bahawa dedak banyak dalam mulut. Kalau tak dedak pun sagon. Kalau tak dedak pun sagon roti cemok gula ke lah. Jangan menuduh sebarangan. Jangan menuduh sebarangan, ya. Menuduh sebarangan tak betul. Ini satu tuduhan. Salah tu tuduh orang macam tu tau. Menuduh orang berzina ke sebagainya betul tak boleh. Tak. Sama lah ya. Salah tuduh orang macam tu. Kapal dah. Dolah setiu masih. Terima kasih kapal. Boleh. Setiu dah duduk, Dato' Sri. Ya, sila. Terima kasih, Yang Berhormat. Ini tentang Yang Berhormat, pandan yang kena tangkap di hadapan tu. Saya rasa yang itu bila dikategorikan sebagai jenayah itu tidak berpatutan. Sebab itu adalah isu yang berbeza. Kita pun tahu mengapa beliau ditangkap dan apakah kes-kes yang telah beliau bongkarkan ketika itu. So, saya rasa untuk Yang Berhormat Setiu, kategorikan Yang Berhormat Pandan sebagai penjenayah tu pun kena tarik balik. Tapi kita biarkan saja sebab dia melalut tadi. So saya rasa bahagian ini, kalau Yang Berhormat-Berhormat sebelah sana tak faham nak bezakan seorang yang berada di hadapan dan mengeluarkan fakta-fakta tentang kebenaran dikategorikan sebagai penjenayah, dan penjenayah sebenar kita nak kategorikan sebagai apa? Yang rompak duit rakyat dan sebagainya kita nak kategorikan sebagai apa? Penjelasan Yang Berhormat. Yang rompak tu siapa dia? Kita itu tuduhan, juga tuduhan. Sama juga yang pegang surat dokumen USA pun penjelasannya lah. Okey. Kesalahan bawah USA. Baik, terima kasih pada Makapa. Ya, maknanya ini persoalan yang saya bangkitkan tadi, bahawa kita nak menggalak orang untuk mengemukakan maklumat bagi tujuan membenteras jenayah. Tetapi akhirnya orang yang mengemukakan maklumat itu dianggap penjenayah. Macam Pandan, macam dia apa nama Dr. Datuk Khairuddin Abu Hassan, Matthias Chang, ditahan kerana mereka dianggap sebagai melakukan perkara yang apa nama disifat sebagai jenayah. Sedangkan mereka mendedahkan satu jenayah besar yang berlaku dalam negara kita, yang membabitkan soal integriti negara kita. Dan ini juga telah disahkan oleh laporan PAC yang merujuk kepada laporan ketua interim report
ketua audit negara. Dan ini sudah cukup membuktikan kepada kita bahawa kita tidak boleh lagi melindungi jenayah ini, dan tindakan harus diambil daripada apa yang telah pun dibuat report oleh PAC dan juga interim report oleh ketua audit negara. Saya melihat bahawa contoh saya katakan bahawa ada satu kes dalam report PAC Syahrul umpamanya CEO bekas CEO beritahu bahawa keputusan lembaga pengarah akhirnya dibatal oleh satu keputusan yang dibuat oleh Perdana Menteri selaku lembaga pengurusi lembaga penasihat. Ini bagi saya satu yang tidak wajar. Satu. Yang keduanya ialah apabila sekarang ini kes 1ABDB ini seperti mana yang diumumkan baru-baru ini, semua lembaga pengarah itu telah meletakkan jawatan. Sekarang siapa yang harus bertanggungjawab? Adakah tindakan diambil kepada mana-mana lembaga pengarah ataupun bekas lembaga pengarah? Siapa yang bertanggungjawab? Adakah kita nak bebaskan? Tak adalah siapa pun di kalangan board of director itu mesti dipertanggungjawabkan untuk diheret ataupun mana-mana bekas CEO ataupun CEO yang masih dikekalkan sampai sekarang ini. Apa tindakan kita? Ini bagi saya bahawa ini satu yang sangat memalukan. Memalukan negara. Umpamanya contoh dalam report penyiasatan yang dikepil bersama dalam laporan PAC itu, apabila ditanya kepada Tan Sri Irwan, ketua setiausaha Kementerian kewangan berkaitan dengan lembaga penasihat, ya, dia buat berapa kali mesyuarat, dia kata lembaga penasihat dilantik tapi mesyuarat tak pernah. Tiba-tiba tak pernah mesyuarat, baru-baru ni lembaga penasihat dibubarkan. Lantik lembaga penasihat, lantik pula, lantik Tuan Arab, dua orang Tuan Arab daripada negara Cina seorang. Kalaulah Tuan Arab tu siapa-siapa media pitanya, ya Syekh, apa yang tak ada hadir ke meeting? Tak tahu, anda pun tidak hadir meeting. Sekarang anda telah diberitahu ini lembaga sudah pun dimansuhkan. Tak ke malu? Lantik dia, mesyuarat tak dipanggil, tiba-tiba dimaklum pada dia, dimansuhkan. Ini satu yang sangat-sangat memalukan. Ini report yang berlaku dalam PAC. Dan bagaimana Perdana Menteri selaku pengurusi penasihat membuat keputusan tanpa ada nasihat daripada lembaga penasihat? Bagaimana? Ini soal lembaga penasihat itu dimasukkan, itu satu persoalan yang lain. Tetapi di waktu berlaku, kes-kes yang berlaku dalam 1MDB ini, pada waktu itu lembaga penasihat tidak difungsi, tidak diperanankan untuk memastikan satu nasihat yang betul kepada Perdana Menteri. Ini bermakna bahawa Perdana Menteri membuat keputusan tanpa mendapat nasihat daripada lembaga penasihat melalui mesyuarat lembaga penasihat, kerana perakuan Tan Sri Irwan mengatakan bahawa lembaga penasihat tidak pernah bermesyuarat. Ya, Putatan. Terima kasih Datuk Sri Yang Dipertua. Saya tertarik dengan hujah Yang Berhormat Kosna soal laporan PAC ini. Kita telah merumuskan rekomendasi daripada PAC. Jadi saya bercadang Kosna, baca laporan itu dulu. Laporan itu dulu. Apa rumusan PAC, apa rekomendasi PAC tentang apa yang berlaku di pengurusan 1MDB. Jadi kita tidak boleh bahas bahawa penasihat dibubar kerana itu, kerana ini. Saya rasa kita serahkan kepada pihak SPRM dulu untuk membuat tindakan yang sepatutnya dibuat. Itu recommendation daripada PAC. Kita di dalam dewan ini, kita tunggu dulu supaya apa yang diambil tindakan oleh pihak yang bertanggungjawab penyiasatan itu. Baik. Saya dalam PC ini, saya tertekanlah kalau soal apa yang dibahaskan oleh Yang Berhormat tadi. Ya. Baik. Ya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih rakan saya Putatan. Saya mengakui bahawa pemansuhan lembaga penasihat itu rekomendasi daripada PC. Saya baca. Cuma hari ini saya tak bawa laporan PAC itu. Saya lipat siap buka surat berapa. Saya tak menjangka bahawa saya nak membahaskan isu ini. Tapi saya nak sebut bahawa yang saya bangkit ialah pada waktu itu lembaga penasihat itu ada.
Lembaga penasihat itu ada. Apa keputusan yang dibuat oleh Perdana Menteri? Bagaimana keputusan itu dibuat tanpa mengambil apa-apa nasihat daripada lembaga penasihat, daripada mesyuarat lembaga penasihat? Ini yang saya bangkitkan. Soal rekomendasi itu maknanya, saya pujilah Putatan melihat bahawa lembaga penasihat itu jadi tak ada makna ada pun. Sebab apa? Sebab tak dipanggil mesyuarat. Jadi buat apa ada? Sebab itu lembaga PAC kata bubar banglah. Sebab apa? Sebab ada pun tak mesyuarat. Saya percaya atas alasan itulah didorongkan untuk dimasukkan lembaga penasihat PAC. Tapi isu ini bagi saya bahawa apa yang berlaku ini satu benda yang sangat besar. Sebab itu macam yang Berhormat Putatan kata serah pada SPRM. Saya pun tidak tahu sama ada SPRM. Saya minta penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri. Adakah SPRM sekarang ini memulakan kembali penyiasatan ini terhadap isu-isu NDB berasaskan kepada laporan PAC dan juga berasaskan kepada laporan Ketua Audit Negara? Kita masih lagi tak tahu ni dia ke mana akhirnya. Apa kesesatan itu akan dibuat? Apakah tindakan ini akan dibuat? Ini yang kami bangkitkan. Yang kita bukan dengki, kita bukan dengki pada sesiapa, tapi kita nak supaya kita kena tahu lah maknanya ini soal kepentingan negara, wang negara, membabitkan wang negara. Hutang sampai 50 bilion. Maknanya PAC sendiri pun, audit sendiri mengatakan bahawa tidak wajar hutang yang begitu besar. Maknanya kita meniaga ni tak salah nak berhutang, tapi biarlah berhutang berpada-pada, akhirnya keuntungan itu maknanya hutang untuk betul-betul dibuat modal untuk meniaga. Satu. Yang keduanya, keuntungan itu mestilah ada keuntungan. Perniagaan yang menguntungkan, yang keuntungan itu dibuat untuk membayar hutang. Ini dah hutang bayang hutang. PAC sini mengakui berasaskan kepada audit report, hutang bayar hutang ada satu amalan yang tidak baik. Hutang bayar hutang. Orang yang meniaga di kampung, ambil hutang tekun amanah ikhtiar, dia boleh bayar tiap-tiap minggu. Ini kita hutang bayar hutang. Sudahlah hutang bayar hutang, akhirnya bila sampai satu tempoh kita tak boleh bayar dia punya interest. Satu benda yang sangat memalukan. Satu dunia tahu kita ni apa ni, lari pada hutang. Bukan lari pada hutang pokok, lari daripada interest hutang. Ini saya kata korek lubang tutup lubang. Korek lubang tutup lubang, akhirnya lubang tetap ada, kita tak tahu siapa nak terjun masuk dalam lubang ni. Jadi ini persoalan yang saya fikir bahawa kerajaan tidak wajar. Pihak berkuasa, saya minta SPRM, Bank Negara, pihak berkuasa yang lain, pihak polis sebagainya mesti tampil dengan keberanian demi negara, bukan demi seseorang untuk melindungi seseorang, tapi demi untuk melindungi negara dan rakyat. Mesti tampil ke hadapan pegawai kerajaan. Jangan takut. Apa nak takut? Kita akan dipersoal oleh di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, di hadapan Tuhan Rabbul Jalil. Kalau kita cuba untuk melindungi jenayah terancang yang berlaku dalam negara kita ini. Ya, saya juga akan dipertanggungjawab. Sebab itu saya tampil ke hadapan untuk menuntut ini, kerana saya tidak mahu nanti saya dipersoal di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Buat saya minta rakan-rakan saya sebelah sana, apa masalah? Kalau sekadar nak tuntut Perdana Menteri melepaskan jawatan, apa masalah? Nak suruh dia berundur, apa masalah? Tak bolehkah kita lakukan sesuatu ini demi negara? Ya, saya cakap Sri Datuk Yang Putua, ini keadaan negara kita ini cukup kritikal, sangat kritikal sekarang ini. Dunia sedang memerhati kita. Orang lain boleh ambil tindakan seperti mana disebut oleh Goping tadi. Singapura ambil tindakan kepada beberapa orang atas kes pengubahan wang haram. Wang itu datang daripada Malaysia. Tiba-tiba kita tak ambil tindakan kepada siapa-siapa. Tak ada siapa yang bersalah. Tak ada siapa yang boleh dipertanggungjawabkan. Pelik. Pelik. Habis itu, saya mohon penjelasan ini daripada pihak kerajaan. Dan apa yang penting kepada saya tekankan dari stres tadi ialah soal tindakan segera ke atas penjenayah 1MDB ini. Perlu diambil tindakan. Kita dah kehilangan wang besar.
Sebab itu saya tuntut laporan audit segera diberikan kepada ahli-ahli parlimen. Segera, saya minta sungguh-sungguh, Datuk Yang di-Pertua. Ini sebab ini janji daripada pihak kerajaan untuk serahkan audit itu, buat audit terhadap YMDB, kemudian laporan itu akan diberikan kepada ahli parlimen dan juga menjadi public document. Ini apa kita nak takut? Kalau yakin bahawa laporan audit itu menunjukkan bahawa tak ada siapa yang bersalah, okey bentar, apa masalahnya? Jadi saya harap sungguh-sungguh daripada pihak kerajaan, pihak menteri memberikan penjelasan kepada saya dalam isu-isu yang saya bangkit, dan saya tidak bertolak ansur dalam hal-hal yang berkaitan dengan YMDB berasaskan kepada laporan PAC yang Putatan juga terlibat dalam membuat penyiasatan melalui PAC. Saya ucapkan tahniah kepada Putatan dan juga kepada rakan-rakan dalam PAC yang berani membongkar skandal negara. Skandal negara, skandal besar negara, skandal yang bertujuan untuk melindungi jenayah dan penjenayah yang dilakukan oleh pihak tentu dalam negara kita ini. Sekian, terima kasih. Ya, Tasik Glugong.